Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Alim, wa bika nasta'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah ya ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur pada Allah kita sambung pengajian kita ibu ayah ya. Hari ini hari Khamis bersamaan 25 Februari 2021. Kelas pukul 9.30 pagi. Alhamdulillah. Kita sambung tafsir harfiah surah Al-Mutaffifin bermula hari ini ayat yang ke-10 insya-Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh semua ya, masya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين صدق الله العظيم. Wailun ibu ayah. Kalimah wailun. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa dia makna wailun? Wailun maksudnya azab yang pedih. Wailun maksudnya azab yang pedih. Okey. Wail itu boleh terjemah kecelakaan ataupun azab yang pedih. Wailun. Yauma idzin. Yauma idzin. Pada hari itu, pada hari yang demikian. Pada hari demikian itu pada hari apa ibu ayah? Pada hari kiamat. Pada hari kiamat. Celakalah ataupun azab yang pedihlah pada hari itu kepada siapa? Kepada al-mukazzibin. Al-mukazzibin ini dia isim fa'il daripada kazzaba yukazzibu. Isim fa'ilnya mukazzib. Jamaknya al-mukazzibun. Di sini kita baca al-mukazzibin kerana berada selepas huruf jar lam. Maka dibaca al-mukazzibin. Maka jamak muzakkar salim dia majrur dengan huruf ya ya. Celakalah ataupun kebinasaanlah, azab yang pedihlah. Wal itu boleh banyak terjemah. Azab yang pedih, kecelakaan, binasa. Yauma idzin pada hari itu kepada al-mukazzibin, orang-orang yang berdusta. Ibu ayah kalau 3 huruf sulasi mujarrad saya nak confirmkan kaziba ke kazaba sekejap ya. Kalau sulasi mujarrad maknanya berdusta. Okey. Ya.
Dia kazaba yakzibu ya. Kazaba yakzibu. Kalau kazaba yakzibu maksudnya berdusta. Tapi kalau kita tukar dia kepada wazan fa'ala kazaba maknanya mendustakan. Beza di antara berdusta dan juga mendustakan. Berdusta maksudnya dia sendiri yang menipu. Kalau mendustakan, dia anggap benda itu ataupun orang itu orang lain menipu. Contoh, Nabi SAW, contoh Abu Jahal mendustakan dakwah Nabi. Abu Jahal mendustakan dakwah Nabi. Maksudnya apa? Abu Jahal kata Nabi ni menipu. Abu Jahal kata dakwah Nabi disebut ni menipu. Itu dia mendustakan. Tapi kalau kita kata Abu Jahal berdusta, dia sendiri, pada pihak dia sendiri yang menipu. Jadi itu kalau mendustakan dalam bahasa Arab, kazzaba. Untuk membuktikan, al-mukazzibin maksudnya orang-orang yang mendustakan. Ya. Cuba tengok terjemah Ibu Ayah apa dia al-mukazzibin, terjemahnya apa? Orang berdusta ke mendustakan? Cuba tengok terjemah. Tulis balik terjemah al-mukazzibin tu. Li al-mukazzibin. Apa terjemah Quran terjemah Ibu Ayah? Nampak tak terjemahnya? Orang yang mendustakan. Tak apa Ibu, tak apa Ibu. Ibu Asimah tak apa. Nampak tak? Orang yang mendustakan. Orang yang mendustakan. Bukan orang berdusta. Mesti terjemah mendustakan. Nampak ya? Okey. Siapakah orang-orang yang mendustakan? Allazina iaitu orang-orang yang Allazina Ibu Ayah, biasanya Allazina kita gunakan untuk manusia. Maka terjemahnya mesti orang-orang yang. Ya. Allazina orang-orang yang yukazzibuna. Tengok Ibu Ayah, allazina isim mausul untuk jamak. Selepas itu pun mesti ada yang sesuai dengan dia. Jadi yukazzibuna mereka mendustakan. Dalam yukazzibuna ada makna mereka. Jadi Ibu Ayah, allazina isim mausul jamak. Dalam kalimah selepasnya mesti ada satu yang menunjukkan isim mausul tadi. Jadi yukazibuna tu mereka. Mereka mendustakan. Mereka itu kembali kepada allazina. Allazina iaitu orang-orang yang mendustakan biyaumiddin. Mendustakan biyaumiddin. Ba tu tak payah terjemah lah. Yaumiddin saja. Mendustakan hari. Din ad-din ini Ibu Ayah dia ada fi'ilnya. Fi'ilnya dana yadunu. Dana yadunu dinan. Maksudnya apa dana yadunu? Antara maknanya dana yadunu balas. Balas. Okey, balas. Antara maknanya balas. Dia ada beberapa makna, tapi antara maknanya balas, membalas. Jadi kalau biyaumiddin hari pembalasan. Hari pembalasan maksudnya celakalah, binasalah pada hari itu orang-orang yang mendustakan, iaitu orang-orang yang mendustakan hari pembalasan. Maknanya apa? Mereka tak percaya adanya hari kiamat. Ada juga orang kata lepas mati hidup balik. Tapi di masa yang lain. Contoh dia pernah hidup dalam 100 tahun dulu. Dia mati akan dihidupkan balik 100 tahun kemudian dalam badan orang lain. Dan itu semua kepercayaan. Yang syukur pada Allah Ta'ala kita telah diberi hidayah oleh Allah Ta'ala untuk berada dalam kepercayaan yang sebenarnya. Keyakinan yang sebenarnya. Keimanan yang sebenarnya. Beriman pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala telah pilih kita ni untuk kenal siapa Tuhan kita yang sebenar. Jadi Ibu Ayah tanda syukur pada Allah Ibu Ayah masing-masing kita semua. Ucapkan Alhamdulillah. Syukur kerana kita berada dalam agama yang betul. Agama yang dia bawa oleh Nabi SAW. Kita syukur kita berada di tempat yang betul sekarang ni. Di negara yang Islam. Syukur kita berada di tanah Melayu. Syukur kita dilahirkan daripada orang Islam. Syukur sangat Ibu Ayah. Kita tak minta pun. Allah Ta'ala hadiah kita macam-macam nikmat. Dahlah kita ni orang Islam. Ada juga orang Islam tapi duduk di negara-negara yang susah. Kita di negara Malaysia. Malaysia ni tanah Melayu. Pemimpin kita Melayu, raja-raja kita Melayu Islam, masjid, persepah masjid. Cuma sekarang ni kena tutup sekejap lah.
Jadi boleh satu nikmat sangat besar Allah Ta'ala bagi kepada kita. Alhamdulillah. Jadi celaka bagi orang-orang pada hari itu, orang-orang yang mendustakan hari pembalasan. Tafsiran dia, ay azabun syadidun yaumal qiyamati liman kazzaba bil ba'si wal jazai wa biman jaa bihi rusul. Azab yang pedih, kalimah wal tadi, azab yang pedih pada hari kiamat pada orang yang mendustakan hari kebangkitan. Hari kebangkitan dan juga hari pembalasan. Balasan pedih kepada orang yang mendustakan hari kebangkitan dan hari pembalasan. Dan apa sahaja yang dibawa oleh para rasul. Bukan Nabi SAW sahaja, tapi oleh para rasul keseluruhannya. Ibu ayah, apabila ada yang mendustakan apa sahaja yang dibawa oleh para rasul, berkhususan rasul kita Nabi SAW, nanti dia termasuk orang-orang yang mendapat azab yang pedih. Fahaula'il mukazzibuna hum allazina la yusaddiquna biwuqu'il jaza. Orang-orang yang berdusta itu, mereka tidak membenarkan tentang hakikat adanya pembalasan. Mereka tidak membenarkan adanya pembalasan. Mereka menganggap Nabi menipu. Mereka menganggap Nabi berdusta. Padahal Nabi tak berdusta. Wala ya'taqiduna kaunahu, dan dia tidak meyakini, tidak beriktikad adanya hari kiamat. Bahkan mereka tidak beriktikad. Mereka tidak beriktikad, mereka tak pegang adanya hari kiamat. Yang mereka tahu mati, bila mati tulang belulang hancur jadi tanah, habis macam tu saja. Maka ibu ayah, oleh kerana manusia dalam keadaan yang tak faham kenapa mereka diciptakan, Allah Ta'ala hantarlah para rasul, utusan Allah. Mereka yang kenal Allah Ta'ala untuk menunjukkan kepada kita jalan menuju Allah. Jalan sebenar. Sebelum kita hidup dunia ni sementara, dunia ni tempat ujian. Maka dalam mana kita diuji oleh Allah Ta'ala tunjuk, berikan kepada kita, Allah utuskan kepada Rasul untuk bimbing kita. Untuk bimbing kita. Sekarang ibu ayah, para Rasul dah tak ada bersama kita. Yang ada siapa? Para ulama, pewaris para Nabi. Pewaris kepada para Rasul. Maka ibu ayah, ajarkan anak-anak kita untuk kenal para ulama. Ajar anak kita untuk kenal orang-orang alim. Kerana para ulama lah yang akan bimbing kita. Para ulama Rabbani ni akan bimbing kita, insya-Allah ibu ayah ya. Insya-Allah. Saya bukan orang alim ya ibu ayah, saya ni orang biasa macam ibu ayah juga, cuma Allah Ta'ala hadiahkan sedikit kefahaman bahasa Arab dan Allah amanahkan untuk saya bimbing pula ibu ayah untuk faham asas bahasa Arab. Dengan kata saya ulama ya, ada yang kata saya ni ulama, bukan tak. Saya orang biasa. Macam ibu ayah, cuma kelebihan sedikit saja. Ibu ayah ya. Kita semua samalah. Kita semua kena cari guru. Cari guru yang bimbing kita di akhir zaman ni, cari guru yang mursyid. Yang boleh bimbing kita, bantu kita untuk kita jaga amal-amal kita, insya-Allah. Wa yastab'aduna amrahu, dan mereka menganggap urusan bangkit lepas mati ni tak ada. Mereka menganggap jauh. Maksudnya mereka menganggap mustahil ada hidup lepas mati. Wa hadza wa'idun lizami la lil bayan. Jadi ibu ayah, warning yang Allah bagi ni, warning tadi adalah warning atas dasar kecam. Allah Ta'ala nak kecam. Bukan Allah Ta'ala sekadar bagi tahu. Bukan nak bagi tahu saja. Celakalah. Orang-orang kafir ni, orang-orang yang mendustakan Rasul ini, mereka mendapat kecelakaan. Bukan ayat penyata, tapi itu untuk tujuannya untuk zam. Zam ni maksudnya cela, untuk mencela. Kalau kamu tak nak kena cela, kamu jangan jadi golongan yang macam ni. Macam itulah maksudnya. Li'anna kulla mukazzibin falwa'idu yatanawaluhu. Kerana apa? Kerana setiap orang yang asalkan dia mendustakan para Rasul, tak kiralah dustakan itu dustakan hari kiamat ke, dustakan kebangkitan ke, dustakan ayat Quran ke, sawa'un, maka dia termasuk dalam makna orang-orang yang mendustakan.
sawa'un kana mukazziban bil ba'si, sama ada dia mendustakan hari kebangkitan, au bisa iri ayatillahi ta'ala, ataupun apa saja ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa saja yang termasuk dalam makna mendustakan, sama ada dia mendustakan hari kiamat ataupun dia mendustakan ayat-ayat Allah, maka dia termasuk dalam warning ini. Boleh ya? Apa mana warningnya? Kat mana warningnya? Pada wail tadi. Wail maksudnya wail maksudnya kecelakaan ataupun kebinasaan ataupun azab yang pedih, insya-Allah. Teruskan. Summa abanallahu ta'ala sifati man yukazzibu biyaumiddin wa hiya salasun. Kemudian Allah Ta'ala menerangkan sifat orang yang mendustakan hari kiamat ni, hari pembalasan ini. Pada ayat seterusnya, ada 3 sifat. Ibu ayah. 3 sifat orang yang mendustakan hari kiamat, hari pembalasan. Firman Allah Ta'ala, وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. Sadaqallahul azim. Ibu ayah ada wama. Ma tu ma apa tu? Ma tu ma nafiah. Ma nafiah. Yukazzibu. Yukazzibu bihi. Dan tiadalah yang yukazzibu mendustakan. Yukazzibu mendustakan. Bihi dengannya, dengan hari pembalasan tadi. Illa kecuali. Okey ibu ayah. Ibu ayah ada 5 orang anak contoh. Ibu ayah ada 5 orang anak. Ibu ayah cakap pada anak sulung. Cakap pada anak sulung ibu, yang lain semua ada. Cakap pada anak sulung ibu ataupun salah seorang anak ibu. Ibu ayah kata, contoh namanya, biasa saya pilih nama yang ni lah, nama yang bagus lah. Kamil lah, Kamil. Contoh ni Kamil. Contohlah, Kamal. Menang aja. Okay, Kamal lah. Contoh namanya Kamal. Dia cakap pada anak nama Kamal, kan? Kamal, kau ni anak mak. Kau ni anak mak. Jadi, adik-beradik yang lain dengar, ada rasa apa-apa tak? Ada tak rasa, kami ni bukan anak mak ke? Mak dia kata, Kamal, kau ni anak mak. Agak-agak adik-beradik yang lain terasa tak ibu ayah? Agak-agak ibu ayah. Okey, Makcik Tunin terasa Terasa, betul ke? Oh, terasa semua, Masya Allah. Okey. Sekarang ni macam ni pula ibu ayah. Ayat tukar. Kamal, mak ni tak ada anak kecuali engkau. Cakap depan adik-beradik lain. Mana terasa? Pertama ke kedua? Pertama tadi, mak dia kata, Kamal, engkau ni anak mak. Adik-beradik lain pada saya. Kalau mak dia sambung yang lain, tak adalah terasa sangat. Tahan lagi terasa. Tapi kalau mak dia kata, Kamal, mak ni tak ada anak melainkan kau. Terkejut yang lain dengar. Apa tu kita orang ni? Nampak tak? Ada nafi dan ada pengecualian tu. Nampak tak? Ada nafi dan ada kecuali. Nampak tak sekarang? Bila ada nafi dan ada kecuali, kita panggil nafi dan isbat. Nafi dan isbat. Apa tujuannya? Itu untuk memberi makna hanya. Maksudnya kalau kita faham, mak tidak ada anak kecuali engkau, maksudnya hanya engkau anak mak. Yang lain bukan anak mak. Nampak tak? Terasa tak hati? Terasa lah ibu ayah kan? Terasa nak pula kita yang jaga mak. Tiba-tiba mak kata macam tu, contohlah. Kan ibu ayah? Jadi apa tujuan illa tu? Itu untuk memberi makna hanya saja. Terbatas itu saja. Maksudnya apa ibu ayah? Wa ma yukadzibu bihi, dan tidak ada yang mendustakan hari kiamat kecuali, maksudnya golongan ini saja yang akan menganggap hari kiamat itu dusta. Yang akan menganggap hari kiamat itu tidak ada. Yang akan menganggap hidup lepas mati itu tak ada. Yang akan menganggap dalam kubur itu tak ada azab kubur. Siapa orang yang akan anggap macam ni? Illa kecuali kullu, kesemua orang yang mu'tadin. Apa dia mu'tadin? Mu'tadin ni orang yang melampau. Mu'tadin ni orang yang melampau. Apa dia mu'tadin ni boy ya? Melampau kan, betul? Betul tak? Terjemahan melampau. Melampaui batas, betul tak?
Mu'tadin. Betul, lebih betul ya. Betul, mu'tadin. Nanti kita belajar pula nanti ada fi'il lazim, ada fi'il muta'addi. Fi'il lazim, fi'il yang kalau fi'il lazim dia tak perlukan maf'ul bihi. Kalau fi'il muta'addi dia fi'il fa'il dan dia kena ada maf'ul bihi baru faham. Itu fi'il muta'addi. Di sini mu'tadin maknanya lebih kurang. Mu'tadin melampaui batas. Pelanggar. Pelanggar itu maksudnya dia melampaui batas. Ni kita ada batas, dia langgar batas tu. Dia melampaui batas tu. Melanggar batas. Jadi terjemah melanggar pun betul, melampau pun betul. Selain bayar ya. InsyaAllah. Okey, mu'tadin. Mu'tadin tu maksudnya melampau batas. Asim. Asim maksudnya orang yang berdosa. Orang yang berdosa. Orang yang selalu buat dosa. Orang yang selalu buat dosa. Pertama sekali orang yang melampaui batas. Ada batas Allah tetapkan tapi sentiasa melampaui batas tersebut. Yang kedua orang yang asim. Asim ni daripada ismun. Ismun itu dosa. Asim orang yang selalu berdosa. Asim. Dan dia tak taubat pada Allah Ta'ala. Maka orang-orang macam ni boya, dia menganggap macam tak ada pembalasan. Boya bila kita nak buat dosa, bila kita ingat akan ada pembalasan, kita akan jadi takut. Saya cakap ni untuk diri saya ya. Boya saya cakap first kali untuk diri saya. Untuk diri saya dulu. Saya cakap untuk hati saya dulu. Kita ni kena takut pada Allah Ta'ala, takut pada dosa. Kalau kita buat dosa dan kita tak taubat pada Allah, seolah-olah kita ni adalah orang yang tak beriman dengan hari kiamat. Seolah-olah kita ni adalah orang yang tak takut adanya hari pembalasan. Jadi Allah sebut golongan pertama yang tak takut hari pembalasan ni siapa? Golongan pertama adalah orang yang melampaui batas. Golongan kedua siapa? Orang yang berdosa. Okey, nanti kita baca tafsiran dia. Terjemah dulu. Golongan ketiga apa dia? Siapa? Tadi kata ada 3 golongan. Pertama mu'tadin, yang kedua asim, yang ketiga golongan iza tutla alaihi ayatuna, golongan yang apabila tutla. Tutla, ibu ya, tutla ni fi'il mudhari' majhul ya. Daripada tala yatlu. Tala yatlu masdarnya tilawatan, tilawah. Kan tilawah tu baca Quran kan? Tala yatlu tilawah membaca. Okey. Jadi kalau tala tu majhulnya fi'il madhi tuliya. Tuliya, majhulnya tuliya. Mudhari'nya yutla. Jadi tala yatlu, madhi ma'ruf tala, mudhari' ma'ruf yatlu. Tapi kalau majhul tuliya yutla. Tuliya yutla. Boleh? Cuma di sini ibu ya dibaca iza tutla, apabila dibacakan alaihi ke atasnya. Ibu ya, fi'il ni fi'il mudhari' ma'ruf ke majhul? Ulang balik ibu ya. Ma'ruf ke majhul saya sebut tadi? Tutla ni ma'ruf ke majhul? Fi'il mudhari' majhul ibu ya. Bila fi'il mudhari' majhul dia ada fa'il ke ada naib fa'il? Dia mesti ada fa'il ke naib fa'il? Naib fa'il ibu ayah. Jadi yang dibaca itu apa? Dibaca apa yang dibaca ibu ayah? Apa yang dibaca dalam ayat ni? Apa yang dibaca tu? Mana naib fa'ilnya? Mana naib fa'il pada dalam ayat ni? Mana dia? Kalimah apa yang ibu ayah nampak jadi naib fa'il? Dibacakan apa? Dibacakan ke atasnya ayat-ayat kami. Mana naib fa'ilnya? Ayatuna. Betul ya Kak Tengku? Masya Allah. Ayatuna ibu ayah. Ingat ya, fi'il ma'ruf mesti ada fa'il. Kalau fi'il majhul mesti ada naib fa'il. Di sini tutla itu fi'il majhul. Mudhari'. Okey. Mula dengan ta. Maksudnya dia ni mu'annas ni. Mana naib fa'ilnya? Ayatu. Nampak? Ayatu kan mu'annas. Fi'il ma'ruf kena ikut fa'il. Kalau fa'il muzakkar, fi'il pun muzakkar. Begitu juga fi'il majhul. Fi'il majhul kena ikut naib fa'il. Kalau naib fa'il mu'annas, fi'il majhul pun ikut mu'annas.
Maka mana naib fa'ilnya? Ayatuna tu naib fa'il. Maka tutla adalah tutla mu'annas. Kenapa? Kerana naib fa'ilnya mu'annas. Okey. Iza apabila tutla dibacakan alaihi kepadanya. Di sini ala dengan terjemah kepada lah. Padanya ayatuna, ayat-ayat kami. Qala, dia kata. Siapa dia ni? Orang yang mendustakan tadilah. Qala, dia kata. Asatir. Apa dia asatir? Cerita dongeng. Apa terjemah Ibu ya? Asatir. Cerita dongeng ke ataupun ada hikayat ke apa ke? Apa terjemah? Apa terjemah Ibu ya? Asatiru. Cerita-cerita dongeng ataupun dongengan ya. Okay, maksudnya dia kata tipu je. Dia kata asatiru. Bila Nabi cerita pada mereka adanya azab kubur, adanya hari kebangkitan, adanya penghisaban, adanya pembalasan. Mereka kata apa? Ini cerita dongeng semua ni. Muhammad ni cerita karut, cerita dongeng sebenarnya. Asatiru al-awwalin, cerita dongeng yang diambil daripada al-awwalin, awal, orang-orang yang dulu. Al-awwalin, orang-orang yang dulu. Okey, asalnya awwalun. Tapi asatir tu mudhaf, al-awwalin mudhaf ilaih. Jamak muzakkar salim bila mudhaf ilaih dia majrur. Majrur dan alamat jarnya dengan ya. Okey. Ulang balik terjemah. Wa ma yukazzibu dan tidaklah mendustakan bihi dengannya dengan hari kiamat illa kecuali kullu semua orang yang mu'tadin melampaui batas, asim lagi berdosa. Iza apabila tutla dibacakan alaihi kepadanya ayatuna ayat-ayat kami, qala dia kata asatiru ini adalah dongengan al-awwalin orang-orang dulu. Macam tu. Ay la yukazzibu biyaumiddin illa man kana muttasifan bihadhihi sifatis salas. Ini tafsiran dia pula. Tidaklah mendustakan hari kiamat, hari pembalasan, melainkan orang yang bersifat dengan 3 sifat ini. Wahya awalan, sifat itu yang pertama, kaunuhu mu'tadiyan, orangnya melampau. Ay fajiran jairan mutajawizan manhajal haqqi. Orang yang berdosa, yang buat dosa tu melampau daripada kebenaran, melampau dia buat. Tanian, yang kedua, annahu asim, dia seorang yang berdosa. Wahwa al-munhamiku fil ismi fi af'alihi. Dia buat dosa tu, dia buat dosa tu, asyik buat dosa aja. Min ta'atil haram wa tajawuzil mubah. Dari segi benda-benda haram ni dia main langgar aje, dan benda-benda mubah pun dia tak jaga. Dia main mubah ni memang benda yang boleh buat. Bila boleh buat, dia buat lebih-lebih pula. Benda tu memang boleh tapi dia lebih-lebih pula. Orang-orang macam ni dia macam tak ingat adanya pembalasan. Wa fi aqwalihi, dan pada kata-katanya yang ketiga, orang tu berkata in haddasa kaziba. Okey. Dia melampau pada dosa dan juga pada kata-kata dia melampau. Dia buat dosa pada kata-kata. Maksudnya in haddasa kazaba. Kalau dia cakap dia menipu. Pantang cakap dia menipu. Ni banyaklah berlaku ni, maaflah ibu ayah. Allah, macam sekarang ni. Cakap dia menipu, dah tak takut dah. Ada lagu tu kan. Tipu sudah jadi seperti dengan diri, kan. Lagu lama dululah kan. Bila cakap aja menipu, dusta. Wa in wa'ala akhlafa. Pantang janji dia mungkir janji. Pantang janji, suka janji dan mungkir janji. Wa in khasama fajara. Dan bila dia bermusuhan, over pula musuh dia. Orang tu nak minta maaf, nak berbaik pun tak nak. Pasal apa? Pasal dia ni kalau dia bermusuh, dia over. Dia itulah golongan yang kedua. Orang asim. Asim ni dia lebih-lebih dalam dosa. Mu'tadiyan tadi dia melampau. Ya. Wasalisan yang ketiga, annahu iza tuliya alaihi al-Quran qala asatirul awwalin.
Golongan ketiga adalah golongan yang apabila dibacakan Al-Quran kepadanya, dia kata ini adalah dongengan orang-orang dulu. Maksudnya, ay akhbarul awwalin al-mutaqaddimin wa akazibihim wa abatilihim allati zakhrafuha. Dia kata ini adalah perkhabaran, cerita dongeng daripada orang-orang dulu, pendusta-pendusta mereka, orang-orang yang suka buat benda-benda batil. Jadi mereka kata apa? Mereka kata apa yang disampaikan oleh Nabi itu adalah dongengan ataupun kebatilan, pendustaan yang dibawa oleh orang-orang yang terdahulu. Ibu ayah, sebenarnya mereka cakap macam ni, mereka tak percaya pun. Mereka cakap macam ni, tapi mereka dalam hati tak macam tu. Ibu ayah, siapa orang, sebutkan nama orang yang paling kuat cakap macam ni. Sebutkan satu contoh, musuh Nabi, orang yang paling kuat yang cakap Nabi macam ni. Siapa? Orang. Cuba tulis nama dia siapa. Zaman Nabi itu. Siapa musuh Islam yang paling kuat lawan Nabi dan yang paling kuat cakap benda ni? Abu Jahal kan? Abu Jahal, Abu Lahab kan? Okey. Ibu ayah yang dirahmati Allah Ta'ala, Abu Jahal tu sendiri, nak tahu tak? Abu Jahal tu, dia ada harta. Biasanya orang Arab dia akan simpan harta dia dekat orang-orang yang amanah. Tahu tak Abu Jahal simpan harta kat siapa? Dia simpan harta dia kat siapa, ibu ayah? Benda berharga dia punya disimpan kat siapa, ibu ayah? Abu Jahal yang kata Nabi macam ni, dia simpan kat siapa harta dia? Dia amanahkan siapa jaga harta dia berharga? Nabi Muhammad SAW. Abu Jahal orang yang paling kuat duk hina Nabi kata macam ni, tapi dia lah orang yang hartanya dia tak percaya semua orang. Dia percaya Nabi seorang aja. Padahal dia lawan Nabi. Tapi buat harta, buat simpan, dia takut harta dia kena kebas dengan orang, simpan dengan Nabi. Nampak bodoh tak? Bodoh ke tak bodoh? Kan? Allah Akbar ibu ayah. Bila Allah Ta'ala tutup hati tu, lepas tu kita minta hidayah daripada Allah Ta'ala ibu ayah. Dia orang paling kuat hina Nabi. Orang paling kuat kata Quran itu menipu, Quran itu berdusta, Quran itu adalah dongengan orang-orang terdahulu. Dia yang sama juga adalah simpan harta dengan Nabi. Jadi nak kata apa? Adakah mereka kata begini daripada hakikat mereka tahu Nabi memang berdusta? Tidak. Mereka, orang-orang pembesar Quraisy ni, mereka terpaksa kata begitu pasal dah tak ada alasan lain. Mereka terpaksa kata Al-Quran ini adalah dongengan orang terdahulu kerana mereka tak ada point lain dah. Supaya mereka dapat kata pada orang-orang yang datang tunaikan haji, kau jangan dengar cakap dia tu cakap benda-benda karut. Padahal orang Mekah sendiri tahu Nabi tak karut. Tapi orang luar, orang datang daripada luar, mana tahu? Tak kenal Nabi. Nampak faham tak ibu yang sekarang? Jadi adakah mereka kata ni dalam keadaan mereka tak tahu, adakah mereka kata dalam keadaan mereka tak tahu yang Quran yang Nabi cakap tu betul? Bahkan mereka tahu Nabi cakap tu betul. Mereka tahu dan yakin memang ada hari kiamat. Mereka tahu memang ada hari kiamat. Pasal yang cakap tu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tak pernah dusta. Mereka kenal Al-Amin itu mereka yang bagi nama. Tapi boyah kenapa mereka ni? Sombong boyah. Wa talaqaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min ghairihi minas sabiqin. Mereka kata Nabi Muhammad ini dia talaqi, dia berguru daripada orang-orang sebelumnya, maka dia pun sampaikan pula. Mereka cakap tu pun mereka cakap dusta. Wa hadza ya'ni fi za'mihim anna al-Qur'ana laysa wahyan min 'indillahi ta'ala. Mereka menyangka Quran itu bukan wahyu. Padahal mereka semua sangat tahu Al-Quran memang wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, dibawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Jibril alaihissalam. Okey, maka sifat yang ketiga ini ada beberapa tempat Allah sebut dalam Quran, antaranya surah An-Nahl. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza qila lahum madza anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Allah sebut kalimah tu ya. Juga dalam surah lain, surah Al-Furqan. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Surah Al-Furqan ya. Okey.
Dan ada juga pendapat bagi tahu ayat ini diturunkan kepada Al-Walid bin Al-Mughirah. Okay, ada juga kata pada Abu Jahal. Ada kata pada Al-Walid bin Al-Mughirah. Ibu ayah, siapa tahu siapa dia Al-Walid bin Al-Mughirah? Siapa tahu? Ada tak sahabat yang bapa dan nama Al-Walid? Ada tak? Ada tak sahabat namanya Al-Walid? Siapa? Khalid bin Al-Walid. Khalid bin Al-Walid, kan Khalid kan dulu kan sampai Khalid ni masa perang Uhud pun Khalid jadi tentera kepimpinan tentera kafir kan masa perang Uhud. Khalid, betul, Ikramah bin Abu Jahal ni anak Khalid bin Al-Walid. Bapaknya Al-Walid bin Al-Mughirah. Abu Jahal, Ikramah bin Abu Jahal. Abu Jahal ni sama geng dengan Al-Walid ni. Jadi boya Al-Walid ini adalah bapa pada Khalid bin Al-Walid. Bapa dia adalah antara musuh Islam. Antara musuh Islam yang paling kuat. Allahu Akbar ibu ayah. Ini syukur ibu ayahnya, syukur sangat kepada Allah Ta'ala. Allah pilih kita orang beriman pada hari kiamat yang kita beramal, insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat jaga semua ibu ayahnya. Kita dapat jaga amal kita. Sekejap ni kita dah usaha insya-Allah sebelum kita masuk pada Ramadan nanti. InsyaAllah ibu ayahnya kita sama-sama insyaAllah. Cakap ini sajalah ya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ramai ibu ayah, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak ibu ayah ya.